Hai, Assalamualaikum. Selamat sejahtera. So, pertandingan lagi beberapa hari, baru nak cerita pasal item. Saya minta maaf sangat sebab lambat. Yalah, dengan PDPR apa semua kan. So, saya cuba kongsikan juga sebab saya rasa awak main dah okey. Mungkin pemilihan item sahaja yang menjadi masalah kepada awak lah. Okay, kalau item betul, insyaAllah hero yang awak pakai boleh bermain ataupun boleh digunakan dengan baik. Ini saya kongsikan item magic. Hari tu dah attack dah, movement dah, roaming dah. So magic, defense dan juga jungling, 3 perkara. Saya akan cuba buat video ni untuk kongsikan kepada awak semua. Sabar ya. So item yang pertama ialah Genius One. Genius One ni dia bagi kita 75 magic power dan juga 5% movement speed. Dia punya passive je lah. Dia akan mengurangkan magic defense. Contoh enemy ataupun opponent kita, dia ada gunakan oracle ataupun alternate shield sebagai magic defense. Dengan adanya item Genius One ni, dia boleh mengurangkan magic defense sebanyak 3 ataupun 10, bergantung kepada stack ataupun bergantung kepada defense detection skill with level. Maksudnya bergantung pada level jugalah. Ok, untuk 2 second. Walaupun 2 second, ingat, kalau hero yang burst, ada kekuatan burst, 2 second tu, kalau contoh Ice tu kena atas kepala atau Cecilia meletup atas kepala, damage dia boleh tahan kuat. So jenis One ni antara item yang bagus lah. And then di sebelahnya, ini ialah Lightning Truncheon. Lightning Truncheon memberi kita mana sebanyak 300, magic power 75 dan juga 10% cooldown reduction, mengurangkan ataupun kita punya cooling down akan jadi semakin pendek ataupun laju. Okay, setiap 6 second dia akan memberi kita 20 hingga 1000 magic damage bergantung kepada mana dan boleh pergi sampai 3 enemy. So Lightning Truncheon antara item yang saya gunakan ataupun jarang, antara item kegemaran lah jika saya gunakan hero magic. Satu lagi ialah Fleeting Time. Fleeting Time ni ialah item yang mengurangkan sebanyak 15% cooling down reduction dan memberi kita 70 magic power. 15% cooling down reduction mempercepatkan kita punya cooling down. Contoh macam biasa saya pakai untuk Nana kan, saya nak baling si Arnab tu banyak-banyak kan, cepat, ataupun dia punya ulti tu cepat, saya akan gunakan benda ni. Saya suka. Kemudian passivenya, dia kata the cooling down hero ultimate immediately reduce. Nampak? Maksudnya ultimate kita dikurangkan sebanyak 30% cooling down dia. Jadi ini satu benda yang baik juga, digunakan untuk hero yang ada tempoh cooling down yang panjang. Blood Wings ni dia kata final equipment for mage. Orang kata pelengkap lah, tapi saya tak sempat guna sebab saya mage ataupun magic hero ni saya jarang main. Tapi saya tengok ada yang pakai untuk Fasha kan, dikombinekan dengan Holy Crystal, agak padu. Passive tambah 1.5 HP for every point of magic power added. Awak tengok dia punya magic power 150 tambah macam pedang hijau, tambah lagi 500 HP. So seterusnya ialah Cloud of Destiny, bagi kita mana 600, tambah lagi HP 615 dan juga 60 magic power. Passive tambah 30 HP dan juga 5 magic power every 30 second. Sangat bagus. Up to 10 times, sebanyak 10 kali lah. Lepas tu dia akan return balik kan. Ok, bila dia max atau maksudnya dia tak return balik, dia max terus. Bila dia max, hero yang kita pakai akan dapat 5% magic power dan 300 mana. So mana kita takkan berkurang lah. Ok ni sesuai untuk siapa, fikir-fikirkan. Saya biasa kalau ni, kadang-kadang kalau nak pakai untuk Cecilia tu bagus juga, Alice tu bagus juga, sebab hero-hero tu banyak gunakan mana. Ok,
Calamity Reaper ni dia bagi kita 70 magic power, 100 mana, 6 mana regen, maksudnya mana kita akan naik sendiri. 10% cooling down, mempercepatkan jugalah. Okay. Passive 3 second uses this skill, caster next basic attack will deal additional true damage as much as 120 magic power. Okay, maksudnya selepas 3 second dia punya true magic power akan naik sebanyak 120% with cooling down 1.5 saat. Then briefly gain 10% movement speed. So hero awak akan cepat berjalan Dan seterusnya glowing one. Ni genius one, ni glowing one. Okay, glowing one 75 magic power, 400 HP, tambah lagi 5% movement speed. Ingat movement speed dia ada limit dalam Mobile Legends. Jangan awak tambah semua movement speed, dia ada limit. Awak pakai ke 6 item movement speed pun dia punya limit tu sebanyak 30% berapa? Idea saya betul. Cuba rujuk balik video sebelumnya. So dia punya unique passive ialah skill damage will burn, maksudnya terbakar untuk 3 saat. Dan juga memberikan 1% target HP max as magic damage per second. Maksudnya hero yang terkena bila kita pakai item glowing one ni, dia akan terbakar. Dia ada kesan damage di situ. Macam Tamus kan, terbakar kan, tapi Tamus tak sesuai pakai ni. Alright. Biasa saya tengok kawan saya Valir, dia memang suka pakai benda ni. Dan seterusnya Ice Queen 1. Ini bukan item untuk Aurora Maksudnya bukan Aurora saja boleh pakai, siapa-siapa boleh pakai. Sebab apa? Kat sini Ice Queen 1 ni dia bagi kita 75 magic power, 10% magic lifesteal, 190 mana dan 7% movement speed. Apa dia punya passive? Passive dia akan slowkan enemy sebanyak 15%. Dan effect last untuk 3 second. Stack up to 2 times. Maksudnya dia punya stack akan meningkat. Ni akan slowkan enemy. So kalau magic hero awak ada benda ni, item ni, enemy hero tu akan lambat lah untuk 3 second sebanyak 15%. Concentrated energy bagi 700 HP, 70 magic power. Dan dia punya passive ialah tambah 25% magic lifesteal. Okay, cakap pasal lifesteal, magic hero yang kuat lifesteal Elise lah. Okay, kill enemy hero recover lagi 10% HP. Memang agak menarik tapi mesti kena pada hero yang sesuai lah. Mesti gunakan pada hero yang sesuai. So Holy Crystal, satu item yang macam agak wajib kepada kebanyakan hero mage. Dia bagi 100 magic power and then increase kita punya magic power up to 35%, bergantung kepada level. Maksudnya kita punya damage tu semakin lama semakin meningkat. Tengok kepada arah game kita lah. Alright. And then Divine Glaive tambah 65 magic power. Yang seronoknya benda ni, dia boleh bagi kita 40% magic penetration. Dan bila kita punya HP ataupun nyawa kita, bila nyawa kita ataupun nyawa hero tu lebih daripada 70%, unique bonus effect is increased by 30%. Maksudnya kalau hero tu dia punya nyawa 70%, dia akan bagi lagi damage lagi, tambah lagi damage untuk magic damage sebanyak 30%. Dan Necklace of Durance, apa guna dia? Necklace of Durance ni dia bagi kita 60 magic power, 5% reduction, cooling down reduction, dan juga 10% magic lifesteal. Nampak Kemudian dia juga boleh buatkan enemy kita tak dapat sedut nyawa kita sebanyak 50% sepanjang 3 second. Menarik kan? Ini satu hero item yang menarik. So kalau enemy yang kuat lifesteal nyawa kita, ada benda ni, orang kata menarik lah. Dapat kurangkan sebanyak 50% sepanjang 3 saat. Feather of Heaven ni dia bagi kita 65 magic power, 30 attack speed dan juga 5% movement speed. Passive basic attack kita akan meningkat 40%. Magic power as extra magic damage, bagi lebih lagi.
Dan Winter Truncheon ni best save dia ialah kita kena tekan. Nanti dia keluar kat tepi, kita tekan. Bila kita tekan, enemy tak akan pukul kat kita. Kita macam beku, freeze, okay? Sepanjang 2 second. Dan dia ada cooling down sebanyak 100 second lah, 100 saat. Selain itu, dia bagi kita 400 HP, 25 physical defense, 60 magic power. Satu item yang bagus untuk hero mage yang tak boleh lari, yang lembut, boleh beli benda ni, item ni. Alright. Dan last sekali ialah Enchanted Talisman. Enchanted Talisman bagi kita 50 magic power, 250 HP dan juga 20% cooling down reduction. Selain itu, dia boleh bagi kita mana, kan? Dia boleh regenerates 50% of max mana every 10 second. Maksudnya setiap 10 saat dia akan naikkan kita punya mana 15%. Pun salah satu item yang bagus untuk mage yang gunakan mana yang banyak. So, setakat ini sahaja penerangan saya pada hari ini. Semoga bermanfaat kepada semua. Saya ucapkan terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Bye.